Hello. Fabian, ven. Orange. Bucket. Ven. Orange. Orange. No, ven. Bye. Ven. Orange. Orange. The pen. The pen orange. The pen blue. Blue. Pen blue. Fabi. Not pen pee pee. Pen blue. Blue. Pen blue. Blue. Pen blue. Okay, pen orange. Orange. Yellow. Yellow. Green. Blue. Blue. Indigo. The pen. Indigo. Violet. I love the rainbow. Pen. Fabi. Rainbow.